Hello guys, welcome and welcome back to another Minecraft Pocket Edition video. Sebenarnya so, kok cakapnya aku dah tukar skin. Nampak? Tak mampu tak aku pakai editor. Okay. So, skin aku tahu ni. Okay. So pada hari ni, kita nak main Sonic the Hedgehog. So mula kita kena tengok credits. Baca bawah ni, baca. Aku kaki masih ya. Tu dia tiga. Kalau aku nak lawan masa aku lawan lah. Aku kepada ni sikit sini. Masih jalan. Apa motor dia kat bawah tu? Oh,
think we did it, and we're so close. Oh, yes. Oh, no. Wait, you have a guy going? I'm going this goal, yeah. Yes. Right, to my circle, because I'm going to go below one. So yeah, this was the day. Thanks for watching. See you next time next video. Bye.